Baik, Assalamualaikum Salam sejahtera, salam GBN Salam Malaysia dan salam kuasa ketiga uh, Terlebih dahulu Ingin saya ucapkan Selamat Hari Raya Aidil Adha Maaf Zahir dan Batin kepada Seluruh umat Islam Di negara ini Ya yeah, Dan uh, Mesej saya hari ini khusus Ya yeah, Sempena Hari Raya ini jadi kita beraya dalam keadaan yang serba kekurangan terus teranglah sebab saya pun ada lakukan aktiviti hari ini di mana kita bertumpu kepada yang kurang bernasib baik ya dan kebelakangan ini saya lihat kemudaratan di kalangan rakyat sedang bertambah bilangan yang miskin bertambah uh, mereka yang kehilangan sumber pendapatan ada bertambah terlalu banyak atau sumber pendapatan telah berkurang bertambah dan mereka yang sedang seksa disebabkan harga barang menggila ini sudah menjadi nyata jadi di dalam suasana ini uh, saya berharap ya pemimpin-pemimpin uh, kerajaan khususnya menteri-menteri uh, yang ya, kita tak payah sebut nama lah yang telah gagal melaksanakan tugas mereka atas apa jua sebab jadi bertaubatlah ya mula-mula saya nak mulakan dengan menteri-menteri ya bertaubatlah ya. Jadi lakukan pengorbanan dalam erti kata sebenar ya sedarlah bahawa sebenarnya ini bukanlah kerajaan mandat rakyat ya dan jangan sekali-kali berpura-pura seolah-olah segala yang berlaku bukannya diakibatkan oleh gerombolan yang membentuk blok kerajaan hari ini tanggungjawab terhadap kemudaratan terletak terutamanya kepada gerombolan ini yang selama uh, lebih 2 tahun semenjak langkah Sheraton telah melaksanakan dasar lebih tiga tahun ya dasar pentadbiran kuasa dan kedudukan percaturan kuasa telah menunjukkan sejelas-jelas mungkin kemaruk kuasa mereka telah meng berkali-kali ya aa, tidak mengendahkan aa, keluhan rakyat bermula daripada situasi wabak kemudian beransur kepada krisis banjir kemudian beransur kepada krisis bekalan makanan krisis harga barangan dan sebagainya jadi benda ni nyata ya politik-politik darjat yang dimainkan nyata bukti dia terlalu banyak jadi jangan cuba tolak ke tepi berpura-pura seolah-olah semua ini tidak berlaku apabila negara kita sudah sampai ke satu tahap kemudaratan yang nampaknya tidak mampu diubati ditangani oleh gerombolan ini kerajaan ini jadi menteri-menteri berkaitan perlu tahu cara berkorban menyedari bahawa jika mereka terus berpegang kepada kuasa, jika mereka hanya mementingkan diri, rakyat akan tersiksa. Lambat laun ianya akan menghantui mereka juga menteri-menteri ya, ini. Tetapi mungkin ada pihak yang sanggup ya memaafkan di raya ini sekiranya ada Menteri-menteri ya, yang tahu kegagalan mereka dan sanggup berundur demi memberi laluan kepada orang lain yang lebih layak untuk menjalankan tugas-tugas yang gagal dilakukan oleh mereka. Saya juga harap ya aa, mereka yang telah mencuri dana negara bertaubat ya dalam keadaan seksa ini bayangkan ya jika dana itu tidak dicuri berbilion ringgit hari ini keadaan rakyat Malaysia akan lebih terjamin lebih selesa kerana rakyat yang tanggung dosa akibat perbuatan uh, uh, kesan akibat dosa uh, perbuatan pihak-pihak uh, tertentu ya rakyat yang akan menanggung ya kerugian pembayaran balik hutang faedah daripada berbilion-bilion ringgit yang mereka tidak nikmati mereka sudahlah susah ditambah pula mereka kena tanggung ya? akibat daripada dosa yang dilakukan oleh menteri-menteri uh, pihak tertentu yang sudah cukup kaya tetapi tidak puas sehingga mencuri berbilion ringgit. Jadi jika ada diharapkanlah tamatkanlah um, apa orang kata uh, tamatkanlah segala kegilaan ini percaturan anda untuk memporak porandakan politik negara semata-mata kerana ingin selamatkan tengkuk lakukan terbaik dan sedarlah kesan buruk yang anda bawa kepada negara agama kepada bangsa ya dan berbincanglah dengan pihak-pihak berkaitan mungkin hukuman dapat dikurangkan ya dan uh, juga kepada pembangkang ya. Uh, jadi saya lihat di dalam pembangkang ini tak payah hari ini tak payah namakan sesiapa ya. Tak kira lah bila kita cerita pakatan harapan ke blok alternatif ke siapa Saya lihat ma uh, masalah ego menggunung-gunung di merata. Jadi uh, perlu diselesaikan masalah ini Baik di peringkat parti maupun di peringkat uh, pembangkang secara am, ya uh, dan khususnya lah uh, blok alternatif ini parti-parti alternatif ini kalau di peringkat awal sudah ada pelbagai masalah percaturan, ya uh, dan masalah ego dan sebagainya amat sukar untuk berkembang maju, ya jadi saya berharaplah dalam uh, bulan ini adalah pihak-pihak yang akan sedar kesilapan mereka bertaubat dan melakukan terbaik. Jadi taubat ni dia sebenarnya kena menyeluruh termasuk dari pihak saya. Jadi jika saya ada melakukan apa-apa kesilapan selama ni jadi saya memohon maaf ampun dan harap saya dapat melakukan terbaik di masa hadapan. Ya. Dan uh, saya tak nak panjangkan lah ini secara am je nak minta kita semua untuk uh, jujur kepada diri kita sendiri, jujur kepada agama bangsa negara, dan melakukan apa yang patut atau sekurang-kurangnya uh, menilai kembali uh, diri kita sendiri sebelum kita menilai orang lain, lihat apa yang kurang, perbaiki. Ya, jika ada kesilapan, mengaku, ya, sebab kita tidak ingin mudaratkan lagi bangsa dan negara kita, kita ingin uh, selamatkan negara. Ya. Jadi itu sahaja. Jika anda ada soalan, bolehlah bertanya satu dua soalan. Tapi saya rasa hari ini kita kurang sedikitlah. Uh, memberi tumpuan kepada mana-mana pemimpin ya. Idrus Lebai Man, Tun MPM paling terbaik di dunia. Saya terpaksa mengaku bahawa ya, pandangan saya ya, kenyataan ini benar. Ya, kenyataan ini benar. Ya, uh, Tun M berbanding dengan perdana perdana menteri di seluruh dunia yang saya pernah kaji dan di negara ini memang terbaik Masalah krisis walaupun Tun bukannya pakar dalam masalah tersebut Tapi apabila melalui situasi krisis Tun tahu cara nak takbir urus sebegitu rupa Supaya krisis itu dapat ditangani dengan cara terbaik ha, Tun ada kepakaran itu dan ini terbukti Dan diiktiraf di seluruh dunia Okay. Okay, bagi mereka yang mengucapkan selamat kepada saya, selamat kembali. Okay, saya rasa itu sahaja lah. Ya, sehingga kita berjumpa ya di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.